Hai you all, jom kita buat nasi goreng sotong. First kali kita akan kecutkan sotong. Masukkan sedikit minyak dan sotong. Masak untuk 2 minit. Sementara masak sotong, bolehlah sediakan bahan tumis. Lepas sotong dah siap, kita akan discard air dia sebab kita tak nak nasi kita basah. Bol tadi tak payah basuh, terus masukkan minyak dan juga bahan-bahan tumis. Kisar kasar untuk 10 saat speed 6. Turunkan semuanya ke bawah dan tumis untuk 7 minit 120 degree Celsius, speed spoon. Oh, tadi saya lupa letak garam. So, letakkan je garam sekarang dan kacau manually je pakai spatula. Lepas tu, masukkan butterfly whisk. Masukkan nasi yang dah dimasak. Seeloknya beras yang kurang kanji supaya dia lebih cantik. Boleh letak bawang kalau nak dan juga sotong tadi. Masak untuk 2 minit 120 degree Celsius, reverse blade speed 1. Keluarkan butterfly whisk and kita akan hidang nasi ni di dalam baby thermoserver. So baby thermoserver ni sangat best sebab dia boleh keep the food warm untuk tempoh masih yang lama. Garnishlah sikit dengan apa-apa hijau. So nasi goreng sotong kita dah siap. Boleh tengok texture sotong ni bila saya potong kan? Dia lembut je, tak kenyal langsung. Memang best. Selamat mencuba!